إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا kauli alhamdulillah tuan-tuan dirahmati Allah apa khabar semua sihat sudah sah sahur pula lah ya bukannya sudah alhamdulillah alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah kita dapat niat i'tikaf dalam masjid ini alhamdulillah kita telah pun selesai uh, Ramadan pada tahun ini yang mana pada malam ini kita dah berapa 20 berapa Ramadan belum ya, lama lagi ya. Kita malam ke-17 pada malam ini, maka dinamakan sebagai malam Nuzul Al-Quran. Yang mana kalau di sebahagian negara termasuk jiran kita, Nuzul Al-Quran atau 17 Ramadhan itu dikhabarkan dia cuti umum, betul? Ya, Di sebahagian negara termasuk kejiranan kita, bagi pejabat ataupun pegawai kerajaan dia ada cuti umum membesarkan hari Nuzul Al Quran iaitu pada 17 Ramadan. Nuzul berarti turun. Al Quran adalah kitab suci Allah Subhanahu Wa Taala yang mana kisahnya sangat panjang tetapi secara umumnya Al Quran diturunkan selama 23 tahun dan saya rasa jemaah Masjid Maidin adalah jemaah-jemaah yang banyak hadir majlis atau kuliah-kuliah ilmu yang diturunkan selama 23 tahun al-Quran dan al-Quran diturunkan dengan seindah-indah bahasa iaitu bahasa Arab. Al-Quran diturunkan dengan perantaraan semulia-mulia malaikat iaitu malaikat Jib, Jibril alaihi salam. Dan Al-Quran diturunkan ke, ke ke semulia mulia tempat di atas muka bumi ini iaitu Makkatul Mukarramah. Al-Quran diturunkan ke atas semulia mulia nabi dan semulia mulia makhluk iaitu Nabi Muhammad Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Al-Quran diturunkan di dalam semulia mulia bulan iaitu bulan, Ramah, bulan Ramadhan. Dan hari ini ada dua perkara yang selalu dibincangkan ketika nuzul Al Quran. Satu adalah yang dinamakan sebagai hari nuzul Al Quran dan sebagai satu lagi adalah sebagai Lailatul Qadar. Yang mana Al-Fadhil Ustaz Syarafuddin tadi telah membacakan qari kita Lailatul eh, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Jadi tuan-tuan kita selalu didengarkan ataupun kita belajar ustaz Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu sebaik-baik malam yang mana malam itu lebih baik daripada seribu bulan. Bila ditanya oleh tuan-tuan guru ataupun ulama bilakah Lailatul Qadar adalah satu rahsia yang Allah sembunyikan dan ini menunjukkan satu kemuliaan pada setiap malam. Contoh hari Jumaat ada satu waktu kena betulkan kita belajar dalam buku-buku fiqh atau buku tasawuf Hari Jumaat, ada satu waktu. Siapa yang berdoa padanya, diijabahkan oleh Allah SWT. Bilakah waktunya? Dirahsiakan. Ada ulama' kata ketika uh, im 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 imam duduk antara dua khutbah. Ada yang kata ketika hari Jumaat pada waktu ini. Ada yang kata pada waktu itu. Namun secara umumnya dirahsiakan oleh Allah SWT kerana kemuliaan pada waktu tersebut. Siapa yang doa, Allah kabulkan. Begitu juga malam Lailatul Qadar. Bilakah malam Lailatul Qadar? Ada panjang perbahasan para ulama dan juga hadis-hadis mengikut riwayatnya. Tetapi secara amnya dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian ulama-ulama berpendapat ia diturunkan pada malam 10 malam terakhir. Ada yang kecikkan lagi skop dia pada malam-malam ganjil 21, 23, 25, 27, 29. Ada yang lebih tentukan mengikut sebahagian riwayat hadis adalah malam ke-27 Ramadhan. Jadi orang bertanya Ustaz, kalaulah Lailatul Qadar itu dirahsiakan waktunya, habis tu macam mana pula 17 Ramadhan dikata nuzul Al-Quran? Betul ya? Jadi orang kata, hari diturunkan Al-Quran, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Inna sesungguhnya kami anzalnahu, kami menurunkannya, yakni Al-Quran di Lailatul Qadar pada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tak tahu bila kita turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Habis tu pada 17 Ramadan dikabarkan ini adalah majlis nuzul Al-Quran, hari di mana turunnya Al-Quran. Baik tuan-tuan dirahmati Allah. Hari ini tadi saya baca satu buku yang bukan saya baca hari ini lah, saya baca selalu. Cuma saya suka rujuk kepada buku ni. Satu buku daripada tuan guru kita orang alim di Singapura guru kami, yaitu Ustaz Abdullah Ahmad Al Jufri. Kenal ya tuan-tuan ya. Saya kalau pergi mana-mana ceramah, saya suka saya bukan nak promote publisher, tapi saya promote buku-buku agama yang mana saya rasa semua rumah orang-orang Melayu kena ada buku ni. Buku yang sangat bagus yaitu buku tafsir juz Al-Quran juzuk 30 penerangan yang tuntas mudah difaham boleh dibaca sendiri kalau tak faham boleh datang jumpa ustaz untuk jadi saya saya selalu sarankan untuk tuan-tuan kalau kat rumah ada buku-buku orang bijak pandai rumah dia ada buku-buku Kalau tak pun tuan-tuan boleh pergi kepada toko-toko berdekatan Dan beli buku ini Pelita Al-Quran Juz 30 Jadi diterangkan dalam buku ini sama dalam buku besar-besar Iaitu Hari ini kita sampaikan Al-Quran diturunkan sebanyak tiga fasa Tiga fasa Ini yang asas Fasa yang pertama Diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala secara sekaligus kepada lauhul lauh mahfuz bal huwa qur'anum majid fi lauhim mahfuz daripada lauh mahfuz diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada fasa yang kedua yaitu kepada langit dunia yang dipanggil sebagai Baitul Izzah dan ini diturunkan sekaligus kesemuanya dan inilah yang berlaku pada malam Lailatul Qadar daripada Baitul Izzah diturunkan sedikit demi sedikit ayat demi ayat surah demi surah ini fasa ketiga daripada Loh Mahfuz turun ke Baitul Izzah daripada baitul izzah ini yang dinamakan sebagai malam lainatul qadar mengikut sebahagian besar ulama daripada baitul izzah turun daripada langit dunia sampailah ke atas muka bumi ini diturunkan sedikit-sedikit yang pertamanya berlaku pada hari 17 bulan Ramadan dan ini dipanggil sebagai hari nuzulul quran ini yang harinya sudah setentunya dari segi dari segi sejarah ada perbahasan ulama tetapi secara amnya 17 Ramadan turun ayat yang pertama daripada Jibril alaihi salam bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas satu gua yang dinamakan sebagai gua Hira yang mana dia adalah 50 meter ke bawah sedikit daripada puncak Jabal Nur Yang mana Nabi SAW bermunajat di dalamnya Kemudian datanglah sebentuk malaikat Mulamak juga berbeza pendapat Adakah malaikat datang dengan menjelma dalam keadaan seperti manusia Yang mana ini pernah berlaku selepas itu Ataupun malaikat datang dengan rupa bentuk malaikat Tapi bukan rupa bentuk sepenuhnya sebagai malaikat yang dengan 600 sayapnya mengembang dan ini khilaf para ulama, kesimpulan dia ulama berpendapat yang kuatnya adalah dia ber dia datang dengan rupa bentuk malaikat tetapi bukan sepenuhnya dengan rupa bentuk Jibril alaihi salam. Dia jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan kepada Ya Muhammad, "Iqra", bacalah kamu. Nabi tidak tahu membaca dan mengatakan "Qultu", kata Nabi, "Ma ana biqari", aku tidak boleh membaca. Kemudian dia peluknya Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga Nabi menjadi penat dan lelah. Dan kenapa kata ulama dipeluk Nabi supaya rasa sakit sedikit supaya rasa ada tekanan pada jasadnya menunjukkan ini bukan mimpi semata-mata. Kot-kot kalaulah Jibril itu berlalu maka dia pun terfikir ini mungkin khayalan tidak mungkin kerana ada rasa kesakitan secara fizikal. Kemudian disuruh lagi ikra Nabi berkata ma ana biqari. Kemudian dipeluk lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan merasa sakit buat kali kedua hingga merasa lelah jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disuruh baca kali ketiga iqra ma ana biqari dan dipeluk lagi buat kali ketiga pada ketika itulah detik permulaan wahyu yang pertama turun ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah waktu seindah-indah waktu apabila turunnya wahyu yang terakhir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam surah al-alaq daripada ayat 1 hingga 5 iqra bismillahirrahmanirrahim. خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم itulah mu'jizat paling terbesar yang pernah diturunkan ke atas seorang nabi yang paling mulia di mana pada ketika itu Mekah dalam keadaan jahiliyah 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 dalam keadaan yang sangat jahil kalau nak diselamatkan seluruh alam sebab nabi datang utusan rahmat kepada sekalian alam mungkin alam akan tertanya apakah mukjizat yang besar nabi tidak diberi tongkat nabi Musa betul kan nabi tidak diberikan tongkat nabi Musa tongkat yang hebat Allah izinkan untuk belah lautan hingga boleh jalan di tengah-tengah lautan Tongkat Nabi Musa boleh mematikan sihir. Tongkat itu hebat disebabkan Allah jadikan dia hebat. Tapi Muhammad tidak dikurniakan tongkat. Nabi Muhammad juga tidak dikurniakan dengan mukjizat-mukjizat -mu yang seperti nabi-nabi terdahulu. Nabi Muhammad tidak dikurniakan dengan nikmat empire yang besar seperti Nabi Sulaiman alaihissalam. Tetapi mukjizat terbesar Nabi Muhammad adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an diturunkan pada 17 Ramadhan, mengikut kebakan ulama. Selama 23 tahun Dari jemaah-jemaah Masjid Mahidin Saya rasa semua dah tahu dah bab ni Quran diturunkan selama 23 tahun Bermula daripada surah Al-Alaq 17 Ramadhan Dan kemudian selama 23 tahun 13 di Mekah 10 tahun di Madinah Betul, kata balik Betul ya eh? 13 tahun di Mekah 10 tahun di Madinah 23 tahun waktu era paling indah di atas muka bumi ini apabila wahyu masih lagi turunkan wahyu masih lagi turunkan langit terbuka jibril masih lagi turun naik menyampaikan wahyu daripada Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertamanya pada Ramadan yang terakhir pada bulan Zulhijjah tahun di mana kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ini juga berbeza pendapat di antara para ulama kesimpulan kita adalah umat sebaik-baik umat Kita adalah umat yang dikhabarkan oleh Nabi-Nabi terdahulu kepada umat-umat mereka Kalau mereka mendengar umat Nabi akhir zaman Semuanya akan jealous dengan umat akhir zaman Kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita dimuliakan dengan satu kitab yang diturunkan Allah SWT Iaitu Al-Quran mukjizat terbesar daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab tu kalau saya boleh sarankan saya nampak di sini saya rasa 90% atau 90 5% adalah orang yang lebih berumur daripada saya dan tuan-tuan lagi faham tentang usaha dakwah kita di Singapura. Sekurang-kurangnya kalau kita boleh sampaikan anak cucu kita adalah orang-orang yang celik dengan Al-Quran. Kalau kita tidak sampaikan kepada mereka, kalau saya boleh sarankan, atuk-atuk, nenek-nenek, ibu-ibu, ayah-ayah, sekurang-kurang alif bata huruf-huruf tu biarlah kita yang ajarkan anak-anak kita. Baru dihantar ke sekolah-sekolah supaya amal jariah itu mengalir. Tuan-tuan kalau boleh cakap Ustaz ni Ustaz Syarafuddin Dia adalah kawan saya daripada Madrasah al Juned dulu Berguru dengan saya rasa puluhan atau ratusan guru daripada Singapura Mungkin ke Malaysia, mungkin sampai ke negara Yaman Satu hari dia menjadi imam di Masjid Maidin Satu huruf yang dia baca Puluhan guru dia semua mendapat pahala Bukan guru yang besar-besar Sampaikan guru-guru yang asas-asas ngaji Mengajar alih bata pun dapat pahala Setiap kali Ustaz menjadi imam di sini Betul ya? dari tuan-tuan dirahmati Allah bila kita telah tiada siapalah penerus generasi kita adalah anak cucu kita sekurang-kurang kalau anak cucu kita dapat baca surah al-Fatihah dalam setiap sembahyang kita pun dapat bahagiannya juga sebab siapa yang mengajarkan kamu alif bata bila ditanya oh atuk aku yang dulu siapa yang ajarkan kamu surah al-Fatihah dulu ayah aku sendiri yang mengajarkan saya surah al-Fatihah contoh Sebagai contoh, saya juga dibesarkan di madrasah. Saya juga berasal daripada sebahagian universiti yang kecil-kecil. Kemudian kalaulah ditanya di hari kiamat, siapakah yang mengajarkan kamu al-Quran? Disebutkan nama-nama guru dan saya pasti akan sebutkan. Yang mengajar saya surah Fatihah adalah ayah saya sendiri. Yang mengajar saya surah apa surah ayah saya suka baca qul a'udzu birabbin ayah saya sendiri yang baca walaupun tidak khatamkan seluruh Quran dengan arwah ayah tapi tiga kul ayah saya yang ajar saya sendiri Fatihah ayah saya yang ajar saya sendiri so mudah-mudahan setiap kali saya ceramah tentang surah Fatihah tentang Al-Quran tentang Ali Bata ayah saya juga dapat pahala yang mengalir itu yang kita nak tuan-tuan generasi yang akan datang adalah generasi yang lebih baik daripada hari ini sebab tu sejarah yang paling asas tentang Al-Quran hari inilah kita mengambil pedoman daripada bagaimana susah payahnya dulu turunnya Al-Quran sampai ke hari ini sampailah kita dapat nikmati suasana yang indah di dalam masjid ada bacaan Al-Quran ada salat terawih untuk kita mengambil fadilat daripadanya. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah seperti mana yang saya sampaikan tadi tiga peringkat daripada Allah kepada Loh Mahfuz yang pertama. Kedua, Loh Mahfuz ke Baitul Izzah Dan inilah sebahagian ulama' besar mengatakan Diturunkan pada malam Al-Qadar Yang mana pada malam Al-Qadar ini lebih baik daripada seribu bulan Dan kemudian daripada Baitul Izzah Turun kali pertamanya pada 17 Ramadhan Ini dipanggil hari Nuzulul Quran Dan Nuzulul Al Quran adalah pada 17 Ramadhan yang esok Secara sejarahnya historically Dia berlaku pada 17 Ramadhan Mengikut kebanyakan para ulama' Jadi satu. Nombor dua, kita akan bertemu dengan Lailatul Qadar. Maka pesanan saya kepada semua adalah banyakkan amal ibadah dengan kapasiti masing-masing. Jangan tinggalkan apa yang kamu telah mulakan di awal Ramadan pada penghujung Ramadan. Sebahagian besar ulama kata dan ada hadis-hadis tertentu iltamisu fil witri fil ashril awakhir min Ramadan. Ambillah kerjalah pada malam-malam ganjil. Pada 10 malam terakhir dari bulan Ramadhan Ada yang kata keseluruhan bulan Ramadhan Ada yang kata 10 malam terakhir Carilah salah satu Ada yang kata pada malam ganjil Ada yang kata pada malam 27 Pokoknya Apa yang kita lakukan pada bulan Ramadhan Kita teruskan Dan jangan kita tinggalkan Kalau tak dapat terawih Isyak jemaah jangan tinggal Kalau tak dapat terawih Ba'diyah isyak jangan tinggal Ini pahala besar Tuntutannya lebih kuat daripada terawih Kalau tak dapat terawih pun Witir jangan tinggal Sebab tuntutan witir tu kuat daripada terawih eh, Witir pada setiap malam termasuk bulan Ramadhan Jadi mudah-mudahan satu rakaat kita bersemah yang witir Pada malam Lailatul Qadar lebih baik daripada seribu bulan Contoh Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Teruskan amal ibadah Kerana kita berada di dalam bulan Ramadhan Hari di mana pahala sunat dilipat kali gandakan seakan-akan pahalanya yang wajib. Hari di mana pahala-pahala yang biasa dilipat kali gandakan dengan 70 kali ganda. Kita tak nampak dia punya gandaan dia sebab kita tak buat kira-kira. Tapi perumpamaan. Dulu saya kerja sebagai, atau saya tutup dengan ni. Dulu saya kerja sebagai seorang, banyak kerja lah. Dulu saya buat apa tahu? Kerja sebagai mover. Contoh, kerja mover pukul 9 pagi masuk report dekat tuas 9 suku dapat DO docket keluar ikut lori mana dia bawa hari-hari kepada rumah yang berbeza-beza pukul 4 habis sampai bersihkan rumah pukul 5 balik office dekat tuas dapat satu envelope gaji hari dapat 50 dolar satu keping kerja satu hari penuh bukan patah pinggang, pecah pinggang. Muda-muda pecah tak pecah juga. Ya Allah, susah ni cari duit. Sebab nak cari duit, nak pergi belajar universiti, tak cukup duit nak beli tiket kapal terbang. Nak tolong mak bapak, malu nak minta lebih-lebih. Nak cari duit lebih, nak pergi universiti. Ingat lagi habis sekolah tu. Besok datang lagi pukul 9, balik pukul 5, dapat envelope sekeping $50. Besok datang, dapat envelope sekeping $50. Tuan-tuan bayangkan, lepas 3-4 bulan kerja, tiba-tiba dapat satu envelope yang sama. 50 dolar tapi ada 70 keping kat dalamnya. Contoh, saya tak dapat itulah. Kalau dapat saya dah kaya dah. <laughs> saya tak dapat. Contoh, 50 dolar, 70 keping. 50 kali 70 berapa Tuan Haji? Berapa Ustaz? Tiga ribu setengah. Oh, Ustaz buat break dia pandai. Ya. Saya malam-malam eh, nak suruh kira. Tiga ribu setengah. Contoh bayangkan. Ha? Satu hari kerja $50, $50, $50, $50. Tiba-tiba satu hari dapat envelope yang sama. 50 dolar yang sama tapi 70 keping 3500 kat dalam. Kita tengok apa ni 3500. Kita pun simpan tak nak tanya takut dia ambil balik. Contoh, besok dapat lagi 70 keping 50 dolar. Tanya bos, bos kenapa dapat banyak sangat? Bos pun berkata sebab hari ni Ramadan. Contoh, oh masya-Allah. Saya tak dapat tuan. -tuan. Jangan masya-Allah. Contoh saja. Tapi Ramadan itu perumpamaan yang kita boleh kira dan nampak tapi realiti dia ini yang berlaku pada bulan Ramadan yang kita tak nampak. Sebab tu dulu ustaz dah kita sekolah madrasah junid eh. Ustaz-ustaz lama selalu kata dia cerita ulama ulama dulu berkata andai orang tu tahu apa yang ada bulan Ramadan sepanjang tahun dia nak bulan Ramadan. Kita kecil-kecil dengar mati ah sebulan tahun Ramadan. <laughs> Betul lah, lapar lah kita. Kecil-kecil dengar, Ustaz ni betul tak betul setahun Ramadan. Tapi itulah, tuan-tuan bayangkan, Kalaulah saya kerja dapat RM3,500, agak-agak lah, agak-agak lah, last day Ramadan, besok bos kata, Okeylah. lah, besok syawal, kita dapat RM50 keping. Kita nak tak benda tu? Kalau boleh nak sepanjang tahun RM3,500. Hari terakhir, raya hari apa? Dalam kalender, Isnin lah. Eh? Betul? Hari Ahad tu agaknya saya menangis-nangis agaknya. Ya Allah, ya Allah. Bukan pasal apa. Sebab besok dapat 50 keping balik. Contoh. Ini perumpamaan. Tadi Ramadan lah hari yang di mana semua orang kerja, kerja, kerja. Tak salah untuk kerja dengan cara yang baik. Ha, jadi tuan-tuan di rahmat Allah. Kita doa yang baik-baik. Apa yang ada kita teruskan. Zikir-zikir yang ada. Sikit pun tak apa. Tapi kita teruskan. Supaya satu zikir kita baca pada luar Ramadan tak sama dengan kita baca dalam Ramadan. Satu zikir kita baca dalam Ramadan tak sama dengan zikir kita baca pada Lailatul Qadar. Mudah-mudahan semua dikurniakan Allah Lailatul Qadar, mudah-mudahan Allah kurniakan kita taufik dan hidayahnya, Allah pelihara anak cucu kita, Allah terangi rumah kita dengan nurul Quran dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala doa-doa kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Allahumma farikal furqan wa munzilal Quran bil hikmati wal bayan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان وأعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلى الله على محمد صلى الله سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلي <applause> وسلم وبارك عليه وعلى اله Holland Mark ni. So, uh, ni, apa lagi? Holy Land. Ha? Tak lah.